dinolong lagi. Nah, buat kakak Nawi itu banyak latihan kasih masih kakak Ramadan. Kenalah lagi banyak kan.我们这个工程哦，在进行了4天后，然后我们这个工程也接近了完毕了。啊，我要感谢我们的施工团跟YB啊周中心，然后啊我们这个工程在这个今天啊会啊结束会啊做好了 ，OK， 我们也谢谢 YB 了哈 ，OK， thank you。 Pemasangan dia punya bahagian dapur dia. Bahagian dapur yang lama tu agak usang. Jadi kita robohkan dan kita bina yang baru. Dan hari ini nampaknya projek ni dah hampir siap. Semua kos ni semua saya dapat melalui kita punya Jingga 13. Saya punya ketua saya, Cik Fadil. Dia yang mencarikan dana sebanyak RM3,000. Dan saya dikabarkan daripada Yayas, daripada NGO Insaf Malaysia yang menyumbang RM3,000 dan bakinya daripada YB Jujung Syed yang menyumbang juga. Kalau tak silap saya lah, kos untuk buat ni lebih kurang dalam RM4,000 lebih. Saya ucapkan kepada terima kasih kepada Parti Keadilan Rakyat Cabang Keluang dan Parti Keadilan, Parti DAP Keluang dan juga Parti Amanah Keluang dan Pakatan Harapan Keluang. Ucapkan terima kasih kerana sudi memberi jadual untuk tolong gotong royong zaman ini. Saya dari pihak penganjur ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi datang. Terima kasih, saya ingin ucapkan kepada pihak yang melibatkan dalam gotong royong ini, termasuk pejabat ADUN, pejabat parlimen dan juga kawan-kawan daripada Pakatan Harapan Keluang. Dan juga sukarelawan-sukarelawan daripada tiga-tiga parti. Dan juga ucapkan terima kasih kepada Yayasan Jingga 13 dan juga menyumbang dana kepada pembinaan sempena bahagian dapur ini. Dan juga kepada pihak kerajaan di mana MPK, Majlis Perbandaran Keluang, dan juga pihak polis pun ada hantar anggota untuk membantukan aktiviti gotong-royong pada hari ini. Jadi sekarang sudah hampir akhir. Pasangkan sing industri ini.